So see Germany title, Miss Yamye Kofi. Dimnani Ole. Peserta mewakili daerah Kuna.
is Paul Mapsi. I'd like to invite Mr. Andy Chai, Vice President, Borneo Entitas Reformat Mapsi, to come up on stage. Tati, Otonom, Jetama, ataupun Miss Peace.
Latin History 45, Cecilia Edwin Kitina, to present the prize. Kedua puan sebentar lagi kita akan ketahui siapakah pemenang bagi saksi dari title Tati Tosuau 2024. Ada penyokong-penyokong rasa pemenang bagi Tati Tosuau? Saya dengar penyokongan. Ada lagi? Kasih naik beda kamu. See you. Baik, kita akan umumkan pemenang bagi Tati Tokyondo 2024 jatuh kepada peserta dari daerah Kelimau. Ya, wakil daripada daerah Kelimau, Monica Wajin. Kita kasih plus sekejap.
kasih kepada yang berbahagia dari Seri Panglima Madatur, Haja Julia Sala, dan kita akan memberikan secampang bunga kepada yang berbahagia dari Seri Panglima sebagai tanda penghargaan. Sebentar lagi kita akan umumkan pemenang-pemenang bagi subsidiary title Wasan Tinuturu of Linangkin and Noti Nagas, iaitu pakaiannya ditenun asli, dan juga Wasan dan Tinangkai Tokiko, rehan pakaian malam berasaskan motif etnik terbaik. Saksi dari title ini akan memenangi keseluruhan wang tunai RM3.000, di mana RM2.500 akan diberi kepada mereka fashion dan RM500 akan diberi kepada finalis, dan juga crown search dan juga campangan bunga. Dan untuk pesan di Nuturu Roti Nagas ini, kita akan menjemput, majlis menjemput yang penuh bahagia Toh Puan Dato' Sri Panglima Dr. Haja Nurlida binti Tan Sri Dato' RM Jasni untuk naik ke atas pentas sebagai menyampaikan hadiah untuk pesan Tinun Turu of Linangkit Noti Nagas. Kepada rekaan yang telah dipakai oleh wakil dari daerah Pintasi Cepriana Cerita Jusin, dengan mereka fashion beliau A Makeover Cut Stylish, dengan rekaan The Revolution of Ina Kapas Raga Fatku. Thank you.
find out the